Sebab tu bila Nabi hantar perwakilan, yang Nabi hantar, Nabi hantar perwakilan yang mana mereka ni terdiri pada orang-orang yang ada rupa mereka. Dihyah ibn Khalifah Al-Kalbi, Nabi hantar dia ya wakil. Malaikat Jibril kalau datang kadang-kadang menyerupai Dihyah. Kalau Nabi hantar wakil, kena Dihyah. Kacau orangnya. First impression, satu tokoh bila masuk, tengok-tengok, oh handsome. Jadi hak-hak ujung tu nak terima tu dia turn, oh. Tengok, yang mai ni pun macam kena tsunami je. Pakai nak tolong pemimpinan orang. Mai dengan butang tak cukup. Kasut putui. Template kad tak kena dengan baju. Assalamualaikum, kami rombongan mai nak minang. Kita pun tengok, mungkin anak tona tu segak. Tapi padanlah hak hantar tu, bagilah padan dengan tujuan. Nabi bila hantar surat, Nabi hantar pasal dia dulu tak ada. Oh ni boleh tengok laman web kami, tak ada. Perwakilan datang Rom, Parsi, semua tengok. Kemas. Kacau. Perwakilan